نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتكم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Aku tak tengok skrin. Start. Ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, jadi insyaAllah pada malam ni kita akan adakan satu forum. Daripada pertubuhan kita lah, Pertubuhan Pendidik Negeri Kelantan ataupun PPNK. Okay, jadi untuk tajuk malam ni adalah penggunaan media sosial. Sebab tajuk ni orang kata famous lah. Lagi-lagi untuk musim ini, musim COVID ini, sebab semuanya menggunakan media sosial. Kelas sendiri pun guna online. Lepas tu update status pun dia online berlaku lah ni. Orang kata kita kena guna dengan cara yang molek lah. Ya? Jadi untuk kupasan-kupasan tu nanti kita akan tanya panel masing-masing. Okay, untuk tajuk ni penggunaan media sosial dalam dunia tanpa sempadan. Ia tu suatu kebaikan ataupun keburukan. Untuk kita. Okay, jadi untuk panel kali ni kita ada dua orang panel yang sangat hebat lah. Panel sangat hebat dua orang ni. Lelaki seorang dan juga puan seorang. Lelaki tu tengok pakai spek kacak molek orang kata. Saudara Luqman iaitu merangkap timbalan untuk
PPNK kita ni, Pertubuhan Pendidik Kelantan, Timbalan Bendahari. Dan seorang lagi panel kedua kita ada Nini Sakinah, merangkap SU Pertubuhan Pendidik Kelantan kita, insya-Allah. Okey, baik. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya nak tanya Saudara Omel lah, Saudara Omel untuk soalan pertama. Harapnya Saudara Omel boleh jawab dengan baik lah. Okay, sebelum kita masuk ke definisi media sosial, mungkin Saudara Omel boleh jelaskan sedikit pendapat tentang perkembangan media sosial ini secara umum. Pendapat berkenaan dengan media sosial ini secara umum. Sebelum kita pergi ke definisi, insya-Allah. Omel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada saudara moderator, saudara Taufik, yang saya hormati pengerusi Pertubuhan Pendidik Negeri Kelantan, Timbalan Pengerusi, Majlis Tertinggi dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Baik, sama sekali terima kasih kerana menjemput saya untuk memberi sedikit perkongsian pada malam ini. InsyaAllah berbalik kepada persoalan mengenai perkembangan media sosial secara umum, dapat saya katakan bahawasanya perkembangan media sosial ini tidak dapat dinafikan lagi. Hal ini kerana masyarakat pada masa kini lebih cenderung untuk menggunakan media sosial dalam segala bentuk hal, termasuklah apa yang sedang kita lakukan sekarang ini. Jadi kenapa saya katakan perkembangan media sosial ini tidak dapat dinafikan lagi? Kita sendiri hari ini melihat bagaimana perubahan arus media sosial itu sendiri. Mungkin tatkala kita di usia sekolah rendah, tadika dan sebagainya, kita hanya terdedah kepada media sosial yang berbentuk kartun, televisyen dan sebagainya. Kalau kita undur kembali ke zaman-zaman 90-an dan sebagainya, media sosial yang ada di dalam dunia ini tidaklah secanggih seperti hari ini. Yang mana kalau kita lihat pada hari ini, lahirnya pelbagai aplikasi-aplikasi media sosial seperti Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok dan sebagainya. Ditambah pula dengan teknologi moden pada masa kini, seperti kita lihat kaedah untuk kita masuk ataupun kita menyelami ke alam maya seperti Facebook tadi, kita didedahkan, ditambahkan pula dengan teknologi-teknologi yang serba, orang kata serba pintar lah pada sesi ataupun pada masa kini. Dapat saya katakan pendapat saya berkenaan dengan perkembangan media sosial ini secara umum, jika dilihat dari sudut sekarang dan juga 10 tahun ke belakang, telah pun menjadi dua blok yang berbeza. Kalau orang-orang sastra kata macam langit dengan bumi. Okey, jadi mungkin dapat saya kongsikan sedikit mengenai perkembangan media sosial tu. Ini secara umum ya, kurang lebih begitulah. Jadi saya serahkan kembali kepada tuan moderator. Okey, baik. Terima kasih kepada saudara Omel atas kupasan itu sebentar tadi. Ya, jadi kita dapat tengoklah, kita dapat dengar apa yang disampaikan oleh saudara Omel tadi berkenaan dengan media sosial. Ya, jadi kita kena
kita kena tahulah, kita tahu pada musim-musim ni kita banyak sangat menggunakan media sosial. Lagi-lagi untuk kelas dan juga untuk banyaklah benda. Untuk menego pun orang pakai menego secara online sekarang ni. Jadi itulah, kita kena pandai guna, kita kena pandai guna media sosial. Ya, kalau kita salah guna media sosial ni akan jadi benda yang sangat tak baik untuk kita. Akan jadi benda tu, ada orang tu yang suka update status dalam WhatsApp ataupun dalam IG story tu, benda tu macam negatif. Ya. Bila benda tu dia macam negatif, jadi orang akan pandai kita, oh lagu ni dia ni rupanya. Ya, yang akan jadi pandai serulah kepada kita. Dengan asbab kita suka update status tu. Okey, jadi untuk soalan yang seterusnya, saya serahkan kepada saudari Adenin untuk soalan yang kedua. Okey, saudari Adenin, saya nak tanya, bolehkah saudari Adenin kupas apa dia maksud definisi media sosial ni? Ramai ada orang tahu orang guna media sosial, tapi ramai tak tahu apa dia juga definisi sebenar dia. Okey, jadi insya-Allah dijemput saudari Adenin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rakan moderator, Saudara Taufik. Terima kasih juga kepada rakan panel saya, Muhammad Luqman. Baik, definisi media sosial ni saya tak akan terangkan secara detail mengenai definisi. Saya akan bagi secara ringkasan. Sebab bila kita sebut media sosial ni, semua orang akan tahu. Dia akan terus nampak media sosial ni adalah Instagram, Facebook, Twitter dan sebagainya. Jadi kataan media itu sendiri adalah kalau ditafsirkan mengikut Kamus Dewan Bahasa, ialah satu alat untuk komunikasi. Komunikasi ni adalah satu pertukaran maklumat. Dalam komunikasi ni ada beberapa elemen yang kita perlu tahu. Yang pertama adalah sender ataupun penyampai mesej. Yang kedua adalah kena ada mesej. Yang ketiga kena ada channel ataupun saluran. Kemudian kita kena ada penerima. Dan yang paling penting kita kena ada feedback. Jadi media sosial ni merupakan satu saluran untuk menyampaikan maklumat. Jadi media sosial ni berada di tempat yang ketiga, iaitu channel ataupun saluran. Jadi kita ni sebenarnya merupakan sender dan receiver. Kita sebagai pengguna media sosial merupakan seorang sender dan receiver. Bila kita menjadi sender dan receiver, kita menjadi sender dan receiver. Kita menjadi sender bila mana kita menyampaikan maklumat. Contoh bila kita buka Instagram, kita upload gambar. Lepas tu kita upload dan orang lain akan follower kita akan melihat gambar kita. Follower yang melihat gambar kita tu akan menjadi receiver. Gambar yang kita upload tu merupakan message. Dan kita upload di Instagram Instagram tu merupakan channel kita menyampaikan maklumat. Dan bila kita menjadi receiver bila mana kita membaca maklumat daripada kawan-kawan kita sendiri. Contohnya kita buka FB dan kita scroll post update yang kawan-kawan kita upload. Di situ kita menjadi receiver. Kita menerima maklumat yang kawan-kawan kita tu ingin sampaikan. Dan media sosial ni merupakan satu tool, alat yang merupakan sangat berguna lah untuk media sosial. Media ni dah start menjadi tool untuk menyampaikan maklumat. Bermula daripada zaman kita guna Skype, dulu famous guna Facebook, sekarang ni dah jarang guna Facebook. Instagram ramai guna, sampailah sekarang ni TikTok, Bigo Live. Semua yang maklumat yang kita gunakan, yang kita ingin sampaikan, kita gunakan melalui di media sosial. Setakat itu saja. Terima kasih.
Kenapa dia masuk media sosial? Tapi kita tak tahu. Hello. Ya, dengar. Sekat-sekat juga. No. Kejap . Hello, Meh. Jelas, Meh? Hello? Jelas. Okey, baik. Maaf deh, line sekat ni. Okey, kita sambung dah. Okey, okay, terima kasihlah kepada saudari Adenin untuk pesan itu sebentar tadi berkenaan dengan kenapa dia masuk definisi media sosial. Okey, jadi ramai dalam kalangan kita ni tak tahu pun kenapa dia masuk media sosial sebenarnya. Kalau kita tahunya hanya screenshot, lepas tu pun dah lewat gitu kita tahu. Tapi kita tak tahu pun kenapa dia macam saudari Adenin ayat tadi
sebagai channel waktu message waktu receiver waktu sender ke apa. Jadi bila kita dapat dengar saudara ada ni ayat tadi, kita tahulah rupanya tu deh masuk definisi media sosial sebenarnya. Okay, jadi baik, untuk soalan yang ketiga, sukanya saya nak tanya saudara Luqman mungkin dengan soalan yang ketiga ni dah. Okay, saudara Luqman, bagaimana pendapat saudara tentang penggunaan yang tidak melampaui batas atau kaitannya dengan agama? Jelas ke soalan? Okay, boleh saudara Luqman untuk kupas, insya-Allah. Baik, terima kasih sekali lagi kepada rakan moderator. Salah teknikal, gangguan line internet dan sebagainya juga merupakan antara komponen dalam pembahasan media sosial. Tapi tak apa, kita berbalik kembali kepada penggunaan media sosial yang tidak melampaui batas ataupun garis panduan ataupun keterkaitan di antara penggunaan media sosial dengan agama. Baik, apa yang dapat saya simpulkan bagi persoalan ini, bagi menjawab persoalan ini, antaranya yang pertama adalah dengan adalah penggunaan media sosial yang kita jaga percakapan dan juga lisan. Kerana mengawal lisan bukanlah semudah yang kita sangka. Ditambah lagi dengan dunia moden hari ini, lisan tidak hanya pada tutur bicara namun juga pada tulisan yang terhasil melalui inilah tangan-tangan kita lah, petikan jari jemari kita di keyboard, sama ada keyboard laptop ataupun keyboard telefon. Okey, malah di media sosial khususnya bukan mudahlah untuk kita mengawal media sosial dari menulis apa saja yang kita kehendaki. Terkadang kita merasa terlalu bahagia, kita menulis apa yang kita rasa. Terkadang kita merasa terlalu sedih, kita meluah apa yang kita pendam. Jadi apabila timbulnya perasaan yang sama ada bahagia tadi ataupun duka tadi digabungkan pula dengan penggunaan media sosial, selalunya, bukan semualah, selalunya akan muncullah penggunaan media sosial yang melampaui batas. Melampaui batas yang macam mana, yang bagaimana? Dengan tadilah kita meluahkan isi hati tanpa kita berfikir. Mungkin ada pihak yang terasa hati, ada pihak yang memandang dengan sudut negatif, ada pihak yang mengambil ulasan atau kata-kata kita sebagai bahan untuk dijadikan modal perbalahan, modal perkauman dan pelbagai lagi lah. Tapi jika ditinjau keterkaitan di antara media sosial dengan agama Islam, dalam Islam itu sendiri, sesuatu hak ataupun kebebasan, tak kiralah kebebasan bersuara, kebebasan menulis, selalunya pasti akan ada garis panduan. Selama mana ianya tidak melampaui batas, maka ia diharuskan. Maka jika ia melampaui batas, ia dilaranglah dalam hal ehwal agama kita. Sebab itu dalam mengawal lisan, begitu juga tulisan, kita semua perlu mengikat ianya pada pasak keimanan kita lah. Walaupun benda ni kita tengok remeh, namun pada saya panduan hadis Rasulullah SAW sudah cukup untuk menjelaskan apa yang saya katakan tadi. Sebagaimana petikan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka berkatalah sesuatu yang baik atau diam dari perkara sia-sia dan tidak elok. Riwayat Al-Bukhari. Baik, kemudian yang kedua adalah
jaga penampilan dalam bergambar. Bergambar tidak salah. Ada yang bergambar untuk berkongsi kisah, ada juga yang bergambar sebagai simpanan kenangan. Adapun asas penampilan bergambar di media sosial sama saja sebagaimana kita berpenampilan di luar. Berpenampilan di luar itu maksudnya sama je macam mana kita bersemuka dengan orang di dunia realiti. Sebagai contoh, sekarang ini saya berhadapan dengan Ustaz dengan saudara Taufik dengan saudari Adenin. Sama saja penampilan saya dengan kita bertatap di luar di dunia realiti. Selagi mana penampilan itu menjaga pemakaian pematuhan syariah ataupun menjaga syakhsiah muslim dan muslimah, beradab dan tidak keterlaluan, dan etika pemakaian itu juga tidak sengaja mengundang fitnah. Maka penampilan itu tadi diharuskanlah. Sebab itu dalam agama pun kita diterangkan, kita dikupaskan dengan adat berpenampilan. Begitu juga dalam kita mengendalikan media sosial. Etika pemakaian dalam media sosial juga penting. Sebab tu kalau kita dengar ada ustaz-ustaz moden ataupun ada orang-orang ada sahabat-sahabat kita yang seakan membelilah malaikat, bukan ada kat luar je, dalam rumah pun ada. Sebab mana kata dalam gambar tu kita kena biasakan yang macam biasalah. Takkan dekat luar kita tunjuk aurat, dalam ni kita tak tutup aurat tapi kita padam, kita blurkan, macam gitulah. Okey, kemudian yang ketiga, yang paling utamalah bagi saya jika mengupas berkenaan dengan keterkaitan agama kita dengan penggunaan media sosial ni adalah jangan jadikan media sosial kita ni sebagai gudang dosa. Gudang dosa yang maksud saya kat sini adalah kita sedia maklum media sosial hanyalah alat dan medium perkongsian sosial seperti yang dikatakan oleh saudari Adenin tadi. Jadi yang perlu dididik ialah pengguna media sosial. Pengguna media sosial adalah kita. Jadi pengguna media sosial inilah yang perlu dididik agar lebih matang dalam pertimbangan sesuatu tindakan yang diambil. Jangan jadikan media sosial sebagai gudang dosa, rugi. Jadikanlah media sosial sebagai gudang pahala. Kenapa? Kerana media sosial hari ini menjadi satu platform yang dominan dalam menyampaikan dan berkongsi maklumat. Maka gunakanlah media sosial ni, kongsikan maklumat, ceritakan maklumat, tularkan maklumat. Maklumat yang macam mana? Maklumat yang benar, maklumat yang bermanfaat, maklumat yang ada pengajaran, yang ada pendidikan. Pilihan terletak di tangan kita bagaimana kita nak gunakan media sosial. Jadi gunakanlah dengan sebaik mungkin. Adapun suka untuk saya petik satu hadis yang diriwayatkan oleh, kalau tak salah saya, hadis ni dari Abu Mas'ud Uqbah. Beliau berkata Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud siapa yang dapat menunjukkan suatu kebaikan kemudian diikuti dan dilakukan kebaikan tersebut oleh seorang yang lain, maka dia akan mendapat pahala seperti orang yang melakukannya. Hadis riwayat Muslim. Jadi dengan hadis ini kita dapat memahami sekiranya kita menggunakan media sosial ke arah kebaikan, mengajak ke arah kebaikan, mempengaruh terhadap kebaikan, kebaikan itu juga akan datang kepada kita. Tapi hari ini kesilapan penggunaan media sosial dengan keterbukaan tanpa didikan nilai iman mengundang parah, dan pelbagai orang kata asbab ataupun akibat daripada penggunaan media sosial yang bukan kata tidak patuh kepada syariat Islam, tapi
agak terpesong dari syariah Islam mengundang pelbagai akibat. Antaranya kita boleh tengok adanya bunuh diri yang disebabkan oleh depresi. Depresi ini kenapa? Kerana di dalam media sosial, walaupun kita tahu media sosial bukanlah realiti ataupun bukanlah sesuatu yang di depan kita, tapi dia sesuatu yang susah. Macam mana saya nak cakap? Jadi dalam ni terdapat pelbagai perkara. Baik dari sudut kehormatan seseorang, maruah seseorang, malah dalam penggunaan media sosial juga adanya gejala-gejala yang tidak baik seperti buli, cyber dan sebagainya. Jadi dengan penggunaan media sosial yang terpesong ataupun tergelincir dari laluan agama tu, pelbagai perkara yang boleh terjadi seperti yang saya katakan tadilah. Okey, jadi saya rasa mungkin itu je kot jika dikupas mengenai keterkaitan di antara penggunaan media sosial yang patuh syariah ataupun yang berkaitan dengan agama kita. Jadi itu saja, saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Okey, baik. Terima kasih kepada Versi Lokman, kepada saudara Lokman. Jadi banyaklah info-info yang kita dapat daripada apa yang disampaikan oleh saudara Lokman itu tadi. Ya, lagi-lagi berkenaan dengan penggunaan media sosial ni yang orang kata hak lebih-lebih orang kata. Bila kita guna media sosial ni secara lebih-lebih. Ya, ada juga orang guna media sosial ni dengan cara baik. Ada guna dengan untuk benda yang baik, tak apalah, itu bagus. Tapi masalahnya hak kita urusinya hak guna untuk benda yang tidak baik. Tu kan malah lah ni. Macam contohnya konten TikTok. TikTok tu ada baik juga, ada juga keburukan dia. Tapinya adalah hak baik, ada buruk-buruk. Kalau hak baiknya, hak baguslah hak share konten pasal dakwah, pasal ceramah, tu bagus. Hak tak bagusnya hak duk joget, hak duk gelak, hak duk kolek kau tengok ni. Tapi lepas tu kita je tengok. Bukan kita lah, orang lain je tengok. Pakat tengok belakang. Jadi itulah kata dosa lah bila kita buka media sosial. Kita pun dosa juga, dia tu lagi lah dosa. Sebab dia suka share benda-benda yang kata boleh menggairahkan. Gitulah lebih kurangnya. Lepas tu ramai juga dalam kalangan kita bila gunakan media sosial ni, kita ni sebagai orang lelaki perempuan, kita like gambar tu. Bila gambar tu gambar yang kata tidak tutup aurat ke apa, bila kita like hukum dia macam dosa lah kita. Sebab kita seolah-olah kita menggalakkan benda tu. Bila kita like, dia akan jadi kau suka. Orang like. Dia siapa pula? Kita pun like pula. Dia kau pula nampak tak? Ya macam seolah-olah dosa jariah panggil, dosa yang bersambung kepada kita. Itulah kita kena beringat lah. Bila nak like gambar tu boleh kena tengok sama ada benda tu yang baik ataupun tidak baik. Kalau macam gambar seksi ke apa, tak usah like lah. Biar gitu je. Okay, jadi saya nak tanya kepada saudari Adini untuk soalan seterusnya. Apakah contoh konten media sekarang yang menyebabkan kemerosotan akhlak? Dan ni gambarlah kata konten-konten yang kata tidak baik. Dan lagi untuk dalam kalangan remaja ni. Jadi bolehkah saudari Adini kupaskan insya-Allah? Okey, baik. Terima kasih kepada Versi Taufik. Sebelum saya menjelaskan konten-konten yang ada di media sosial sekarang ni, sebelum tu saya ingin memberi maksud konten media itu sendiri. Konten ni adalah satu kandungan media yang boleh saya katakan adalah merupakan segala isi maklumat yang berada dalam sosial media pada hari ini. Contohnya gambar, video, vlog, iklan, filem, sukan dan lain-lain. Tak kiralah kita ni sebagai seorang pelajar ke, cikgu ke, seorang ibu, seorang ayah atau seorang pekerja atau majikan, memang kita tak dapat dinafikan lah. Media sosial ni sangat membantu dalam urusan seharian kita. Input-input yang berada dalam media sosial ni sangat membantu urusan kita. Contohnya macam bila mana kita kekurangan idea atau pendapat, kita pun buat story IG contohnya, lepas tu tanya, buat ada ask question, kita tanya di situ, lepas tu akan membantu kita untuk mendapatkan jawapan yang kita tak tahu. Lepas tu tapi kandungan
di media sosial ni ada mendatangkan mudarat kepada kita, terutamanya dalam kalangan remaja, sehingga ada yang sanggup bertindak agresif, ada yang sehingga bunuh diri. Sebab apa? Sebab taksub, sebab kecewa, sebab crush kahwin dengan orang lain, sebab taksub dengan sesuatu ajaran yang dibaca di media sosial, sebab terpengaruh dengan kandungan media sosial itu sendiri. Jadi apa konten yang mendatangkan mudarat? Konten yang mendatangkan mudarat ni, contoh yang paling senang banyak terdapat di YouTube. Kalau kita tengok YouTube, ada juga konten-konten yang memberi manfaat. Contohnya filem-filem dakwah, blog-blog menceritakan tentang tempat-tempat sejarah ke, ada je. Tapi makin hari makin banyak yang konten yang tak elok untuk ditonton. Contohnya kebanyakan YouTuber sekarang ni banyak menggunakan kata-kata yang kesat, kata-kata yang kasar, lepas tu menunjukkan konten yang banyak yang maki-makian, banyak yang memukul. Ada kadang-kadang kita tengok konten tu satu video dia seorang pelajar dipukul. Dia dipukul dan dalam masa yang sama dia dirakam dan seterusnya disebarkan. Itu sebenarnya memanglah akan ada perasaan simpati, tapi setengah penonton ni akan ada rasa macam aku nak try jugalah macam ni, mesti best kan. Lepas tu upload video, masuk kat YouTube, confirm viral, macam tu. Jadi itu sedikit sebanyak mempengaruhi anak-anak remaja kita, terutama sekarang ni. Jadi terlalu banyak video macam tu sekarang. Sebab apa? Sebab untuk menarik lebih ramai penonton, untuk like, untuk komen dan share. Bila ramai penonton, bila makin ramai yang like, makin ramai yang komen dan share, video itu akan jadi viral dan orang yang mengupload video tu akan jadi terkenal. Itu yang remaja-remaja kita yang sekarang ini, kalau mereka upload tu, itu antara tujuan-tujuan mereka sekarang. Selain daripada YouTube, Instagram pun ada juga sekarang. Contoh gaya hidup bebas, gaya hidup barat. Bila penonton tengok apa yang mereka tonjolkan, trend gaya barat, gaya pemakaian mereka yang mengikut gaya barat, mereka akan mudah terikut. Dan makin lama kelamaan remaja ni sudah tak tahu apa gaya pemakaian yang elok. Asalkan benda tu nampak cantik di mata, banyak like, banyak share, banyak komen, okey, dia pakai baju macam tu, dia upload di Instagram. Jadi kalau benda-benda macam ni, kalau boleh macam susah nak elak lah, sebab sekarang ni makin lama makin ramai yang buat macam tu. Jadi kalau boleh, kalau kita yang nak start jadi content creator ni, kita yang start sebarkan dakwah, sebarkan kebaikan. Kita dah tak boleh nak stop orang-orang yang dah buat konten yang tak elok tu, sebab selagi walaupun kita dah komen, dah tegur, dah apa semuanya, mereka tetap tak akan berubah, sebab orang dah kenal dia, orang dah ada pengikut dia, dah YouTuber dia dah ramai views, dah berjuta-juta views, takkanlah tiba-tiba nak berubah. Jadi itu tugas kita sendirilah. Kalau kita nak buat content creator, dan kalau kita nak buat apa-apa konten di YouTube, Instagram, Facebook, TikTok yang terbaru, kita aja. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada saudari Adenin ya untuk kupasan itulah, untuk kupasan itu sebentar tadi. Jadi saudara Adenin banyak sebut pasal YouTuber, pasal YouTube ataupun orang yang suka buat video dan upload dalam YouTube.
Lah ni ramai lah YouTubers yang kita tengok dah ni. Macamnya Ali FM, Syamil Sazli, Tupac Production. Kalau ada sahabat ada tengok Tupac Production. Ada saya lah dalam pelakon dalam tu. Jadi untuk YouTuber ni dia punya hasil dia tu banyak lah. Dia punya boleh duit tu banyak. Kalau 3 juta. Lepas tu tengok dia punya view pun ada tu sampai 5 juta, 10 juta pun ada. Tapi jaranglah kali YouTuber ni sampai 100 juta. Tapi biasanya konten-konten video lain tu adalah sampai 100 juta tu ada. Lagi-lagi penyanyi K-pop macam Blackpink apa tu, kalau kita tengok video dia memang banyak sangat. Sampai kau beli yang pun ada saya rasa. Saya tengok. Saya ada tengok lah, saya ada tertengok benda tu. Jadi banyak dia punya view je. Lepas tu duit tu memang banyak lah dia akan boleh. Jadi gitulah. Ada orang tu konten dalam YouTube dia tu konten yang bagus. Konten dakwah tu tak apa bagus boleh teruskan. Ada tu buat jenis konten pasal lakonan macam Syamil Sazli lakonan. Tapi Syamil Sazli tu kita boleh puji sebab dia punya lakonan dia tu pelakon dia pun dia ambil orang kata tu tak orang malik lah. Tapi ada YouTuber ni macam kata sensasi ataupun kontroversi ambil pelakon tu tak orang yang akan jadi isu lah gitu. Okay, jadi kita berbalik kepada saudara Lomeh. Okay, saudara Lomeh, saya ada sebut dah tadi pasal YouTubers. Jadi saya nak tanya Lomeh lah pasal YouTuber ni. Pada masa kini ni kalau kita tengok ramai lah orang kata YouTubers secara meluas. Maksudnya ramai lah YouTuber ni hak lahir. Dan sebab dia mahir, jadi dia buat YouTube. Dia buat upload video lah tu. Jadi apakah pandangan saudara terkait keadaan pemilihan konten yang tidak melampaui batas? Okay, jadi saudara Lomeh boleh kupaskan. Baik. Terima kasih kepada saudara moderator sekali lagi, saudara Taufik. Baik, berbalik kepada persoalan tadi. Lahirnya kelompok YouTuber secara meluas. Baik, trend dunia hari ini menyaksikan kebanjiran YouTuber ataupun YouTube content creator. Dan negara kita Malaysia juga tidak terkecuali. Malah menjadi seorang content creator ini juga menjadikan content creator ini juga menjadi satu peluang bisnes yang diminati sejak akhir-akhir inilah, mungkin sekitar setahun dua ni. Memandangkan semakin ramailah pihak yang melayari YouTube sehingga menjadikan YouTube ini sebagai satu platform video nombor 1 dunia sekarang ini. Berbalik kepada konten ataupun isi kandungan yang dipaparkan, saya melihat ada pelbagai jenis, antaranya seperti muzik, pendidikan, hiburan, berkenaan pembelajaran, sains, teknologi dan macam-macam lagi lah. Namun tak dapat dinafikan juga ada segelintir YouTubers yang sanggup mengenepikan etika ataupun nilai murni semata-mata ingin mengaut keuntungan. Keuntungan yang macam mana? Dengan mereka melakukan ataupun menghasilkan karya mereka yang mungkin ada di kalangan mereka tu telah pun video tu melampaui batas ataupun melebih-lebih. Jadi dengan itu meningkatkan diorang punya view lah. Jadi dengan cara itu maka timbullah pelbagai video-video yang tidak dapat diterima akal. Ada dalam kalangan mereka yang hanya fikir untuk mendapat tontonan. Maka di sini yang dapat saya katakan untuk ataupun garis panduan yang dapat saya katakan di sini berkenaan poin penting dalam menghasilkan sesebuah karya ataupun konten yang bermanfaat untuk diri sendiri dan orang lain. Antaranya ialah pertama sekali seorang yang berjiwa seni yang
sebagai content creator itu tadi perlu perbetulkan niat. Kerana bagi saya niat adalah paksi dalam apa jua amalan. Sematkan di dalam hati untuk berkongsi sesuatu yang baik agar menjadi nilai tambah sahan akhirat kita. Apabila sesuatu perkara yang diniatkan untuk kebaikan, maka ia akan menjadi benteng agar kita tidak melepasi sempadan yang tidak sepatutnya, seperti yang saya katakan tadi. Boleh jadi suatu amal yang kecil yang kita lakukan dengan video tadi boleh memberi pengaruh yang baik lah dan juga membawa bekal lah kepada kita. Kemudian yang kedua adalah saya merasa perlunya konten yang dikeluarkan itu, yang dihasilkan itu adalah konten yang halal dan tidak bertentangan dengan nilai-nilai keislaman. Ini kerana pilihlah konten yang bersifat edukatif, yang mampu mendidik dan ada isi. Elakkan konten yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang nisbah keburukan dia tu lebih daripada nisbah kebaikan. Elakkan video yang macam itu. Ia lebih selamatlah untuk kita tidak menjadi punca penonton ataupun followers kita lara ataupun lalai. Budaya Melayu kita pun mengajar kita untuk menjaga adab dan tata sila. Maka berusahalah untuk mengekalkannya. Di sini suka untuk saya petik satu sabda Rasulullah SAW. Di antara keelokan Islam seseorang ialah dia meninggalkan sesuatu yang tidak berkaitan dengannya, iaitu perkara sia-sia. Jadi di dalam menghasilkan konten ataupun karya tadi, saya rasa inilah peluang untuk mereka-mereka ataupun kita yang menghasilkan video ataupun menghasilkan karya tadi menggunakan platform ini secara sebaik mungkin lah, dan tidak membawa ataupun tidak mengguna pakai perkara-perkara yang sia-sia sebagai komponen untuk kita mempromosikan akaun YouTube kita. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, mungkin bagi mereka-mereka yang berminat ataupun mereka-mereka yang ada bakat dalam menghasilkan video-video ataupun karya di YouTube, ambillah peluang ini untuk sebarkan dakwah dan kebaikan. Ambillah peluang yang ada di depan mata untuk berdakwah ataupun sekurang-kurangnya selitkan pengajaran walaupun konten yang dipamerkan berbentuk hiburan. Kerana Rasulullah pernah bersabda, sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat kepada manusia. Dan setiap apa yang kita lakukan akan dicatat sama ada baik atau buruk. Setiap orang tidak akan terlepas daripada melihat setiap perlakuan yang dilakukannya ketika hidup di dunia. Tidak ada satu pun yang terlepas daripada catatan malaikat. Maka kenapa tidak? Kalau kita betul-betul mempunyai bakat, pandai editing dan sebagainya, gunakanlah platform YouTube itu tadi, ataupun kita berbalik kembali kepada tajuk kita, gunakanlah media sosial ni dengan sebaik mungkin. Sebaik mungkin tu sebaik mungkin lah. Sehabis baik lah mana kata. Maka elaklah tanggung dosa kerana jadi YouTubers. Pilihlah kandungan yang patuh syariah. Pilihlah kandungan yang bermanfaat. Pilihlah kandungan yang memberi keuntungan kepada diri kita. Jadi mungkin itu saja yang dapat saya kupaskan mengenai persoalan yang dilontarkan oleh Tuan Moderator sebentar tadi. Jadi saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Okay, terima kasih kepada saudara Lokman atas kupasan itu tadi. Panjang lebar lah kata, panjang lebar kupasan pada saudara Lokman. Dia berkenaan dengan YouTubers. Dia lebih kepada tegur yang untuk YouTubers lah, benar kata ni. Lebih kepada tegur kepada YouTubers. Dia pilih konten yang baik.
Tak, kalau kita nak konten, kalau semata-mata untuk nak meningkatkan viewers tapi melanggar syariat Islam, tu tak comel juga benar lagu tu. Sebab kita nak orang Islam, bila nak konten dakwah, konten dalam YouTube, kena pastikan konten tu konten yang baik. Tapi kalau semata-mata untuk konten banyak, untuk video kita banyak, tapi konten tu pasal joget ataupun buat video, tapi pelakon-pelakon dia tu semua seksi. Tu kata boleh mendatangkan keburukan lah kepada kita sendiri, sebagai YouTuber ni. Macam kita pula nak merendahkan dosa kepada orang lain, supaya orang lain ni turut berdosa. Kita pun banyak dosa sebab kita lah. Kita tunjuk ke orang lagu tu. Ya, jadi gitulah kepada YouTubers. Tak kira lah YouTubers mana-mana. Kalau buat konten yang tak baik tu, ubahlah slow-slow, buatlah konten yang baik. Kalau konten tu berkenaan dengan pelakon ke apa, pilihlah pelakon yang baik. Ataupun kalau pelakon tu seksi, pastikan masa nak pelakon tu dia biar menutup aurat dengan molek. Gitu insyaAllah. Okay, baik. Untuk soalan yang terakhir, sebelum kita masuk kepada kesimpulan, soalan yang terakhir untuk saudari Adenin. Saudari Adenin, apakah kesan positif dan juga kesan negatif yang kita perolehi melalui penggunaan media sosial? Soalan yang sangat senang tapi suka untuk dikupaskan, insyaAllah. Saudari Adenin. Baik, terima kasih kepada saudara Taufik atas soalan berikan tadi. Betul. Sangat suka untuk dikupaskan sebab saya percaya dan yakin ramai yang dah tahu kelemahan-kelemahan media sosial dan ramai juga yang tahu banyak kelemahan daripada keburukan media sosial, banyak keburukan daripada kebaikan melayari media sosial. Jadi saya hanya akan bagi contoh yang saya hadapi, pengalaman yang saya dapat mengenai adik saya ni. Dia baru berusia 13 tahun dan sekarang ni dah ada telefon sendiri, dan sepanjang dia menggunakan telefon tu saya boleh nampak impak-impak positif yang dia hasil daripada dia gunakan telefon tu. Contohnya bila saya buka buku catatan dia, saya akan dapati ada dia buat satu skrip, satu cerita mengenai kadang-kadang apa yang dia nampak di YouTube, Facebook ataupun IG. Dia buat satu cerita, dia hasilkan satu cerita hasil daripada dia juga ada buat melukis. Jadi bila saya tanya dia tengok YouTube, bagi saya itu satu perkara yang positif untuk anak-anak remaja kita sekarang ni. Tapi apa yang memberi keburukan kepada adik saya ni, apabila dia terlalu menghadap telefon tu 24 jam, saya boleh kira 24 jam. Kadang-kadang tu pukul 1, pukul 2, kadang-kadang belum tidur. Sebab apa? Sebab tengok YouTube. Memanglah tengok YouTube tu tengok yang ilmu, cara-cara melukis, lepas tu tengok cerita, lepas tu diaplikasikan dalam buku dia tulis skrip, boleh buat cerita. Tapi kadang-kadang tu bila tak ada kawalan, dia akan menjadi satu mudarat lah untuk diri dia sendiri. Contohnya bila kita menghadap telefon dalam masa yang lama, kita akan kalau kita berada dalam keadaan duduk, badan kita akan membongkok. Dan kalau kita perhatikan sekarang ni, makin lama makin ramai yang pakai kacamata. Sebab apa? Sebab rabun. Sebab apa rabun? Sebab tengok telefon dalam gelap, tengok telefon dalam masa yang lama. Kalau kita tengok, kadang-kadang kalau ikutkan dulu, kalau pakai kacamata, orang akan tengok keturunan. Ibu ayah pakai kacamata, okey, anak-anak pakai kacamata. Tapi ada juga ibu ayah tak pakai kacamata dan anak-anak semua pakai kacamata. Itu disebabkan oleh melihat telefon terlalu lama. Tengok telefon terlalu lama, telefon ni cahaya dan kita tengok di tempat yang gelap, ia akan merosakkan mata kita. Jadi adik saya tu pun dia rabun. Jadi agak susah lah rabun ni pada usia yang muda. Walaupun dia gunakan untuk kebaikan dia, cuma
apa kekurangan dia menghadap terlalu lama tanpa kawalan. Setakat itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, baik. Terima kasih kepada saudara Radinin untuk kupasan itu. Berkenaan dengan apa ya kesan positif dan juga kesan negatif media sosial. Lah ni kalau kita tengok budak-budak lah ni pun ramai dah pakai spek. Dah umur baru tadika tapi pakai spek dah. Sebab apa? Sebabnya dia diajar bila dia teriak mak aja dia main telefon. Tu ramai lah berlaku lah ni. Bila anak teriak ataupun anak mengaji kau tengah marah ke apa dia main telefon. Lepas tu anak pun senyap bila main telefon. Anak bila main telefon bateri daripada 100 tinggal kosong bawah dia ke mak dia. Bila mampu dah bateri bawah dia ke mak dia. Jadi yakin ada impact yang positif lah. Impact yang negatif lah lagi-lagi untuk mata tu. Hak ni lah ramai-ramainya kita tengok budak-budak luar ni pun kita tengok dia pakai spek dah. Sebabnya main telefon terlalu lama. Lepas tu main pula dia gelap. Jadi banyaklah kesan-kesan negatif dia tu. Okay, jadi kita selesai dah untuk sesi soal jawab. Sesi untuk ni lah, untuk sesi soal jawab kita ni. Okay, jadi sebelum kita nak tutup ni kita akan suruh lah panel kita ni ramai dengan ada ni untuk bagi kesimpulan. Okay, kesimpulan ni pertamanya saya nak tanya Lokman dulu lah. Saya akan tanya ke Lokman. Lokman, apakah media sosial hari ini masih terlihat belum melampaui batas ataupun sebaliknya? Okey, terima kasih Lokman. Baik, terima kasih diucapkan kepada moderator. Terkait dengan persoalan sebentar tadi, apakah penggunaan media sosial hari ini dilihat belum melampaui batas ataupun sudah melampaui batas? Di sini suka untuk saya katakan persoalan ini bukanlah satu persoalan yang boleh kita tunding ataupun kita ajukan kepada individu lain. Adapun persoalan ini adalah satu persoalan yang harus dilontarkan kepada diri kita sendiri. Bagaimanakah kita hari ini menggunakan media sosial dibandingkan dengan sebelum ini? Jika dilihat pada era ketika sekitar tahun awal 2000, kita masih lagi belum terdedah dengan aplikasi-aplikasi seperti WhatsApp dan sebagainya. Tapi pada ketika itu, kita mengalami satu kekangan atau kesulitan untuk kita berhubung. Maka seiring berjalannya waktu, seiring berkembangnya teknologi, kini segalanya di hujung jari dan kita beroleh kesenangan dalam menggunakan kita beroleh kesenangan dalam berhubung. Tapi persoalan tadi seharusnya kita lontarkan kepada diri kita, apakah kita menggunakan media sosial ini sebatas yang diperlukan ataupun lebih. Sebagai contoh, ketika seseorang memiliki laptop yang dibeli dari ibu bapanya untuk pendidikan, kemudian laptop itu selain daripada untuk pendidikan digunakan untuk perkara-perkara yang tidak baik seperti gaming yang terlalu melampau ataupun digunakan untuk kegiatan-kegiatan yang tidak bermoral, yang senonoh dan sebagainya. Jadi di situlah yang menunjukkan bahawasanya penggunaan kita ini telah pun melampaui batas. Ketika ibu bapa memberi batasan bahawasanya laptop tadi diberikan untuk pendidikan, untuk memudahkan assignment dan sebagainya, malah kita menambah batasan yang telah pun ada tadi. Adapun jika batasan tadi, adapun jika tambahan tadi adalah satu tambahan yang ke arah kebaikan, positif,
maka saya rasa tidak ada masalah lah, seperti mana yang telah saya kupas di persoalan-persoalan sebelumnya. Akan tetapi perkara-perkara yang negatif seperti yang saya katakan tadi, itulah yang menjadikan penggunaan media sosial itu melampaui batas. Jadi menjawab kepada adakah penggunaan media sosial itu hari ini, penggunaan media sosial itu hari ini melampaui batas atau tidak, kalau saya secara peribadi mungkin belum melampaui batas. Tetapi jika ditinjau dari sudut penggunaan media sosial secara umum, kita boleh melihat statistik yang dikeluarkan oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia, adanya berbagai kes ataupun isu yang terkait dengan penggunaan media sosial yang negatif, seperti bully cyber, penyiaran video tanpa kesahihan, video yang diedit untuk tujuan fitnah dan sebagainya. Maka kalau ditinjau dari negara kita Malaysia, saya rasa penggunaan media hari ini telah pun melampaui batas dan kita telah pun tergelincir. Walaupun dalam masa yang sama kita sedang melangkah menuju ke arah kemajuan, tetapi kita tergelincir kerana di dalam kita mengejar suatu kemajuan, kita tergelincir ke arah satu perkara yang melampaui batas lah. Adapun persoalan ini tadi, saya rasa sebaiknya kita ajukan sendiri pada diri kita macam mana. Jadi mungkin itu saja yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak Urusia Program yang menjemput saya pada malam ini, juga kepada Tuan Moderator dan sahabat panel saya pada malam ini. Apa yang saya sampaikan tadi sekiranya ada salah, saya mohon sejuta kemaafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih pada saudara Aman untuk kesimpulan itu sebenarnya tadi. Ya, jadi kita tengok apa yang dikupaskan oleh saudara Amin tadi. Harapnya kita boleh ambil lah sedikit sebanyak input yang baik ataupun hak tak baik. Hak tak baik itu tak ada. Saya rasa semua baik berlaku apa yang disampaikan oleh saudara Amin tadi. Okay, jadi untuk kesimpulan yang kedua untuk saudara Adenin, ni untuk last sekali. Adakah penggunaan media sosial ini merupakan satu kebaikan ataupun keburukan kepada kita sekarang? Jadi itulah soalan untuk saudara Adenin. Kesimpulan insya-Allah. Baik, terima kasih kepada Fizi Taufik. Okey, sebagai kesimpulannya, penggunaan media sosial dalam dunia tanpa sepadan adalah merupakan satu kebaikan atau keburukan. Bagi saya adalah kedua-duanya ada kelebihannya tersendiri, ada keburukan dan ada kelemahan. Ianya bergantung kepada diri kita juga. Sebagaimana yang saudara Luqman beritahu tadi, kita kena tanya diri kita sendiri. Adakah kita menggunakan sosial media ni untuk kebaikan atau keburukan? Dalam Islam pun dah ada bagi hukum menggunakan media sosial ni. Hukum media sosial ni diharuskan, tapi diharuskan kerana untuk mencari ilmu, menambah ilmu. Tetapi jangan sampai kita mencari benda-benda yang mengharamkan, kita buat benda-benda macam tu. Contoh, kita buka media sosial, kita tengok benda-benda yang mendatangkan dosa. Jadi automatik kita akan dapat dosa. Kalau kita buka media sosial, contoh YouTube, kita search ceramah ke, tak semestinya ceramah, ilmu, cara untuk membuat Google Form contohnya. Itu
akan menjadikan kita menambah ilmu, dan kita orang-orang berilmu ni dia akan ada dapat pahala. Jadi kita tak boleh nak tak boleh nak sekat, sebab sekarang ni macam saya kata, sekarang ni dah terlalu banyak yang buat konten yang tidak mematuhi syariat, yang memang menunjukkan gaya hidup yang bebas, yang tidak berlandaskan agama. Jadi kita tak perlu buang masa untuk menegur, walaupun memang menegur itu satu kewajipan, cuma kita komen, kita akan dalam masa yang sama kita menegur, dan dalam masa yang sama kita ubah diri kita. Kita start dengan diri kita. Kita start dengan diri kita untuk sebarkan kebaikan. Contoh yang paling mudah, status WhatsApp, story IG, story Facebook. Kita mulakan di situ. Kita update ilmu-ilmu agama, video ceramah, masa kita post terbukti untuk berubah. Contohnya mengenai aurat, wahai isteri-isteri dan kaum wanita, tutuplah aurat. Dan bila mana kita post tu, kita doakan semoga pembaca terbuka hati untuk menutup aurat. Walaupun dia menutup aurat secara slow-slow, tak apa, kita still akan terus post mengenai aurat di WhatsApp status, di Facebook dan sebagainya. Kita mulakan perubahan itu dengan diri kita. Jangan sibuk nak macam komen orang lain, berubahlah. Kita start dengan diri kita. Kita berubah dan kita slow ajak orang lain berubah juga. Setakat itu sahaja daripada saya. Terima kasih kepada moderator Taufik, Luqman, rakan panel saya, dan terima kasih kepada penonton. Saya minta maaf kalau ada tersalah budi bicara, tersekat-sekat ke, saya minta maaf. Semoga apa yang saya sampaikan ini dapat dimanfaatkanlah kepada semua. Terima kasih. Okey, baik. Terima kasih kepada saudara Adenin. Jadi dengan berakhirnya kesimpulan daripada saudara Adenin itu, jadi habislah kita punya forum pada malam ni. Terima kasih kepada panel Luqman dan juga panel yang kedua kita Adenin atas sebab sudi berkongsi ilmu pada malam ni berkenaan dengan penggunaan media sosial. Orang kata benda yang rolik orang guna lah. Orang kata semua orang akan guna benda ni. Tipu lah kalau tak ada orang yang guna benda ni, media sosial ni. Tadi kalau guna WhatsApp, IG kau dan apa semua tu. Dan maaf juga di pihak kami, pihak saya sebagai moderator, kalau ada lain-lain sekat-sekat ke apa tu, dan ada banyaklah kata kelemahan daripada diri saya, dan saya sebagai wakil untuk malam ni minta maaf juga kepada penonton semua. Andainya ada khilaf daripada kami bertiga ni untuk forum malam ni. InsyaAllah ada masa lagi kita akan buat lagi. Tengoklah minggu depan atau minggu depan lagi, insyaAllah kita akan ada lagi. Dan harapnya boleh pakat-pakat share lah kepada sahabat-sahabat lain-lain tu. Bolehlah pakat share, kita ambil ilmu daripada panel kita. Sebab panel-panel kita ni insyaAllah yang sangat hebat. Moderator ni orang-orang biasa lah. Cuma panel tu memang orang hebat lah. Orang hebat insyaAllah. Okay, jadi dengan itu kita tutup kita punya majlis dengan tasbih kafarah di suratul Asr. Subhanakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.